Malaysia dan Bahrain akan meningkatkan kerjasama dalam perkongsian maklumat dan pengalaman risikan bagi mengekang ancaman keganasan yang semakin meningkat. Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamuddin Tan Hussein berkata menerusi MOU mengenai kerjasama dan pertukaran pertahanan yang ditandatangani semalam, kedua-dua negara bersetuju meningkatkan kerjasama terutamanya menangani rangkaian pengganas. Melalui MOU itu, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Pasukan Pertahanan Bahrain BDF meningkatkan kerjasama tentera dengan tentera termasuk latihan bersama, eksersis dan pertukaran anggota tentera antara angkatan tentera kedua-dua negara. Which was also agreed upon, especially in the fields of militancy, the aspects of ideology and counter-narrative. Dalam sidang media khas bersama dengan Menteri Luar Bahrain Sheikh Khalid Ahmed, jelas beliau kedua-dua negara itu juga mengakui tentang pentingnya kesederhanaan sebagai pendekatan untuk memupuk dialog, sikap saling menghormati, persefahaman dan toleransi bagi memerangi semua bentuk ekstremisme. Justru Yayasan Gerakan Kesederhanaan Global GMMF boleh memainkan peranan dalam kerjasama tersebut.